Saya berpendapat dalam ucapan sewaktu titah diraja tentang perlunya pendekatan secara whole nation approach. Uh, kerana saya tak fikir negeri-negeri mempunyai kekuatan kewangan untuk mengatasi ataupun untuk mencapai program tersebut. Jadi apakah instrumen yang digunakan oleh kementerian untuk menyelaras uh, pendekatan untuk mencapai uh, LT-LAC ini? Sebab dalam bentuk pelan tindakan dan sebagainya. Kerana sebagai contoh itu YB di Singapura telah pun mula menyatakan tentang hasrat untuk melaksanakan sepenuhnya EV pada tahun 2030. Jadi apakah persiapan khususnya negeri Johor perlu membuat persediaan uh, charging station dan sebagainya, sebagainya untuk menjayakan uh, ataupun untuk meneruskan uh, dari segi aspek pelancongan, dari segi aspek uh, pelaburan dan sebagainya. Jadi The whole Nation Approach ini sebagai pendekatan untuk membolehkan LT, LSC ini untuk berjaya pada suku keempat 2023 itu apakah dia punya instrumen penyelarasan yang memak sekiranya kementerian telah bersedia untuk perkara tersebut. Terima kasih. Okay, uh, terima kasih. Uh, soalan yang baik daripada uh, Simpang Renggam. Uh, saya setuju bahawa kerajaan persekutuan perlu memainkan satu uh, peranan yang penting Ya, leading role bagi memastikan aspirasi ini tercapai uh, memandangkan um, uh, kalau nak diserahkan kepada kerajaan negeri semata-mata ya mungkin ada cabaran dan kekangan yang tertentu. Uh, jadi atas uh, sebab itu ya uh, kalau kita lihat um, pertama sekali ialah kita saya bagi contoh antara masalah utama daripada segi pembebasan karbon uh, ialah uh, penjanaan tenaga. Ya, jadi kalau penjanaan tenaga ini kita tahu banyak Malaysia hari ini masih lagi banyak bergantung kepada uh, arang batu ya, yang sangat-sangat mencemar uh, dan juga gas ya walaupun tidaklah seteruk arang batu tetapi masih lagi uh, mengeluarkan karbon jadi atas dasar itu ya selama ini kerajaan memang ada apa yang dipanggil uh, JPAT ya yang merancang penggunaan dan uh, penjanaan tenaga selama 20 tahun yang telah dibuat setiap 20 uh, setiap tahun ya kita ada rancangan untuk 20 tahun dan kalau dalam uh, JEP uh, 2021 sebelum ini misalnya uh, kita ada uh, masih lagi memberi ruang untuk 1400 uh, megawatt untuk arang batu tetapi di dalam JEP terbaru uh, yang selepas kerajaan baru ambil alih kita kata no new coal ya tiada arang batu baru semua tenaga kita sama ada daripada low carbon seperti gas ataupun daripada tenaga boleh baru, hidro, uh, um, uh, solar, dan biomass dan seterusnya. Itu adalah salah satu daripada uh, perancangan yang kita sasarkan. Ya, jadi kalau ikut sasaran uh, kita, tahun 2025 kita sasarkan kapasiti tenaga boleh baru 31%, 2040 sebanyak 40%. Uh, peratus. Dan... Um, Uh, tentang uh, soal misalnya infrastruktur uh, untuk kenderaan elektrik dan sebagainya kita tahu bahawa hari ini memang di seluruh dunia ada gerakan besar-besaran uh, supaya negara-negara uh, berhijrah daripada tenaga, uh, daripada kereta internal combustion engine ataupun ICE yang sedia ada yang menggunakan petrol kepada uh, kenderaan yang menggunakan elektrik dan um, hari ini ya, kerajaan uh, ada meletakkan uh, sasaran sebanyak uh, kita letakkan uh, sasaran kalau dalam JEP kita sendiri kita mensasarkan kalau hari ini ada 80 a uh, sebelum ini kita hanya menyasarkan 90000 kenderaan elektrik menjelang 2040 hari ini kita letakkan sasaran 1.5 juta. Maknanya kita lebih kita merasakan dengan uh, tekanan yang ada di negara-negara maju untuk berhijrah kepada kenderaan elektrik dan sebagainya kita kena lebih bersedia. Jadi atas dasar itu, ini juga tergambar dengan kita ada sasaran-sasaran yang saya akan bagi secara bertulis kepada yang berhormat tentang charging station dan sebagainya yang dibina oleh misalnya jentari, oleh tenaga nasional dan juga oleh pihak-pihak swasta di seluruh negara untuk membantu usaha elektrifikasi tersebut.